Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malam tadi seorang pemimpin AMNO bertaraf menteri telah menghubungi saya dan memberitahu saya bahawasanya surat aku janji yang uh, saya keluarkan di Malaysia Today itu memang uh, authentic, bukan fake, bukan surat palsu. Saya memang dah tahu surat tu bukan fake memang uh, surat uh, autentik oleh kerana sumber saya sos yang beri kepada saya tu uh, orang dalam ini bukan saya dapat dari third party saya dapat from the horse's mouth uh, oleh kerana tu uh, saya telah hantar salinan surat itu kepada SPRM supaya SPRM boleh menyiasat dan uh, mereka boleh buat siasatan melalui forensic test senang saja mereka boleh check tiga-tiga tanda tangan tu, uh, whether tanda tangan uh, tiga orang tu tanda tangan uh, forgery ataupun uh, it's uh, authentic. Very easy. Sekejap saja mereka boleh buat. Dan uh, SPRM uh, sedang melancarkan siasatan untuk menentukan yang surat tu uh, surat uh, authentic dan bukan surat fake. Jadi tak lama lagi kita akan tahu. Soalan dia is a stupid move dan uh, beberapa orang telah beritahu saya ada seorang tu very close dengan Rosma Mansuh uh, dia beritahu saya Rosma Mansuh pun ada komen sebab apa Zaid ni bodoh sangat buat macam kerja macam budak sekolah ni ini bukan uh, kerja orang pandai ini kerja orang bodoh jadi mereka ingat Zaid ni mungkin bodoh kot. Zaid ni telah buat kesilapan besar. Actually Zaid tidak bodoh. Zaid bodoh-bodoh sepat. Bodoh-bodoh sepat ni maknanya pura-pura bodoh padahal very clever, cerdik gila. Cuma dia buat macam dia ni bodoh. Sebab orang yang veteran politik, orang yang dah lama duduk dalam politik, mereka tak akan buat benda macam ni oleh kerana benda ni Memerangkap diri sendiri, nombor satu Nombor dua Mana ada rahsia dalam Malaysia ni Surat macam ni, dalam sejam Akan bocor So, you buat satu benda yang you tahu akan bocor Dan akan uh, merosakkan keadaan Apa game Zaid main ni? Yang sebenar, Zaid tidak bodoh Zaid knows what he's doing Dan Zaid tahu Surat ini akan mencederakan AMNO akan merosakkan peluang AMNO untuk menang pilihan raya. Sebab apa Zaid buat benda macam ni? Yang akhirnya akan membawa bala kepada AMNO. <tuh> Inilah game plan dia. Game plan Zaid bukan untuk menang pilihan raya. Oleh kerana Zaid tahu AMNO Barisan Nasional sukar nak menang pilihan raya. Walaupun blogger-blogger Amno -blogger seperti Lokman Adam misalan berkata kali ini Amno akan menang besar. Amno bukan saja akan menang pilihan raya, akan menang 2/3 dari kerusi untuk bentuk kerajaan solo. Amno tak payah berpakat dengan sesiapa baik PAS, baik parti bersatu, baik siapa sekalipun. on his own sebagai barisan nasional Amno boleh menang pilihan raya dan boleh menang besar two thirds majority tak boleh the field is too crowded ramai sangat kalau kata undi Cina ni tak apa undi India tak apa undi Cina undi India akan pergi ke pakatan harapan 90 over persen undi Melayu ni pecah pecah di antara banyak parti banyak gabungan So kalau nak menang pilihan raya berdasar kepada undi China sahaja atau undi India tak boleh. Dia kena lebih dari 60% dari undi yang you dapat tu dari undi Melayu. More than 60%. Tapi undi Melayu ni pecah 4-5. Macam mana you nak dapat 60%? Jadi bermaknanya AMNO tidak boleh menang. Barisan tidak boleh menang pilihan raya ini. AMNO ataupun mana-mana parti sekalipun tidak akan menang cukup undi untuk bentuk kerajaan nobody baik pakatan baik perikatan baik GTA Sabah Sarawak pun walaupun mereka akan menang banyak undi tapi tak cukup untuk Sabah Sarawak bentuk kerajaan on their own so ada 5 6 gabungan ni semua akan menang sebahagian sahaja dari undi so bermaknanya tidak ada siapa yang akan menang lebih dari 50%. So, terpaksa dua gabungan bergabung untuk uh, untuk memotok uh, unity government ataupun kerajaan perpaduan. So, bagi AMNO, bagi Zaid, dia tahu. AMNO Barisan will never be able to win enough votes, enough seats to form the government. Jadi kalau AMNO uh, Barisan masih nak bentuk kerajaan, kenalah bersama parti lain atau gabungan lain. Jadi, deal telah dibuat di antara Zaid dengan Anwar, bahawasanya Zaid dengan Anwar akan bergabung, parti-parti mereka, gabungan mereka untuk bentuk kerajaan. So, Zaid, dia tidak fikir sangat untuk jadi Perdana Menteri. Perjuangan Zaid hari ini bukan untuk menang pilihan raya, Uh, supaya dia boleh jadi Perdana Menteri Apa Zaid nak Ialah duduk di dalam kerajaan Dan uh, mengguna kuasa dia di dalam kerajaan Untuk menyelesaikan kes-kes mahkamah dia Dan satu lagi kes yang di dalam siasatan uh, Selain dari kes-kes yang sedang berjalan Ialah kes melibatkan uh, rasuah dalam projek LCS Iaitu 20 juta Sing Dollars ataupun 66 60 juta ringgit dan uh, berita terkini yang saya dapat uh, Zaid Hamidi akan tarik Najib masuk sekali dalam kes tersebut bermaknanya uh, mereka kumpulan-kumpulan uh, yang telah uh, handle duit tersebut akan berkata ya walaupun Zaid terima 20 juta Uh, sing dollars ataupun 66 67 juta ringgit dia terima bagi pihak Najib dia menguruskan kickback ni atau menguruskan rasuah ni on behalf of Najib iaitu duit tu telah pergi ke Najib dan mereka akan keluarkan bukti bahawasanya selain dari 66 60 juta ringgit Uh, di dalam projek LCS ni orang yang sama broker yang sama yang handle negotiation 20 juta sing dollars tadi juga sebelum itu telah handle uh, 110 juta ringgit kickback untuk AMNO. So bermaknanya 20 juta sing dollars tadi ialah kes kedua. Sebelum tu ada satu lagi kes melibatkan 110 juta dia di mana ejen tersebut atau broker tersebut telah handle bagi pihak Najib. So bermaknanya uh, orang tersebut yang telah negotiate dan handle duit ni mewakili Najib bukan mewakili Zaid Hamidi. Zaid Hamidi cuma negotiate tapi bagi pihak Najib. So ini game plan dia. Bermaknanya Najib akan sangkut juga di dalam kes tersebut. Dan sekiranya uh, Zaid didakwa maka Najib pun akan ditarik masuk sekali dalam kes yang sama. So bermaknanya uh, menjadi kepentingan atau faedah kepada Najib yang kes ni tidak dibawa ke depan sebab sekiranya dibawa ke depan Najib pun akan sangkut sekali. So ini sedang dirancang and uh, priority Zaid. Tumpu yang apa Zaid duk tumpu ni is to settle all the court cases not to become the prime minister. Yang akan jadi prime minister ialah Anwar Ibrahim and the deal is Anwar Ibrahim akan selesaikan semua kes-kes uh, yang melibatkan uh, Zaid. And uh, kes Najib bagaimana pula? Adakah Najib akan diberi pengampunan? The deal is Najib akan diberi pengampunan. Selepas PRU 16, bukan selepas PRU 15. Oleh kerana uh, Najib kena terlebih dahulu menjalani, menjalani sekurang-kurang separuh dari hukuman. Jadi dia dihukum uh, 12 tahun, jadi kena sekurang-kurang 6 tahun. Barulah pertimbangan boleh diberi untuk memberi uh, pengampunan kepada Najib. So Najib will not be out until after uh, GE16, bukan GE15. So Najib akan uh, terpaksa duduk di dalam penjara lagi 5 tahun lebih, barulah boleh dibebaskan, that's the deal. Zaid telah setuju, Anwar telah setuju. So the issue is, Najib is going to be thrown under the bus. Najib akan dikorbankan untuk kepentingan Zaid. Dan Zaid akan korbankan UMNO untuk kepentingan Anwar. That is the deal. Ramai orang UMNO sudah tahu dan semua orang UMNO yang mengetahui pemimpin-pemimpin UMNO uh, termasuk menteri yang mengetahui game plan ini dan tidak setuju telah disingkir. So, tidak. Uh, Zaid bukan bodoh. Tindakan Zaid Uh, untuk membuat secret deal ini bukan satu tindakan bodoh dan uh, tindakan zaid untuk singkir beberapa pemimpin yang tidak bersama dia yang dinampak sebagai tindakan bodoh juga bukan bodoh semua tindakan ini merosakkan peluang amno di dalam pilihan raya dan uh, bukan saja merosakkan peluang amno tapi uh, memberi lebih peluang kepada pakatan harapan dan anwar menang oleh kerana itu Anwar dengan berani telah mengumumkan Pakatan Harapan sudah ada 100 kerusi dalam tangan. Pakatan Harapan has already got 100 parliament seats in his hands. Dia cuma perlu lagi berapa belas saja kerusi, 12 kerusi untuk bentuk kerajaan ataupun 25 kerusi untuk... Uh, bentuk kerajaan dengan satu uh, majoriti yang uh, boleh dikatakan uh, selesa, comfortable majority, dan uh, majority above 100 itu 20 atau 30 akan datang dari Amno dan Barisan Nasional. So the issue is uh, Anwar is going to be the next prime minister. Dan oleh kerana itu, apa Gobin Singh telah beritahu uh, hari ini bahawasanya pilihan raya pilihan raya yang akan datang ni ialah pilihan di antara Zaid ataupun Anwar sebagai Perdana Menteri dan uh, secara tak langsung lah Gobind Singh beritahu kita yang sebenarnya Anwar is going to be the next Prime Minister ni datang dari Gobind Singh Gobind Singh cover lah sikit is either Zaid or Anwar takkan dia nak kata 100% confirm Anwar jadi kita tahu Zaid O Anwar is the next prime minister kata Gobind Singh tapi it cannot be Zaid oleh kerana kes mahkamah Zaid. Assalamualaikum. Salam sejahtera.